Dan imej mereka tak bercampur dengan zulum. Apa zulum? Syirik. Inna syirka la zulmun azim. Imej tak bercampur dengan syirik. Pasal tu Allah sebut, ya ayyuhallazina amanu aminu. Hei orang beriman, hendaklah kamu beriman. Apa tak? Yang kedua, dakwah terislam, dakwah kepada Islam. Dakwah kepada Islam untuk orang bukan Islam, lil kuffar, untuk orang kafir. Dakwah kepada Islam untuk orang kafir. Tapi Islam musyahadah, maknanya amalan Islam wujud dalam diri kita, muamalah kita, muasarah kita, akhlak kita, barulah orang kafir berkesan. Faham tak? Berkesan. Sahabat-sahabat mereka pergi berniaga di China. Sahabat tak pandai kecek China. Tapi mereka berniaga turut sunnah. Turut syariat, turut sunnah. Hingga melalui perniagaan sahabat-sahabat, orang Cina beratus-ratus ribu masuk Islam. Apa dah tu? Pasal tu ulama sebut Islam, Islamul musyahadah. Islamul musyahadah. Islam yang wujud, yang boleh tengok dalam kehidupan orang Islam. Hari ini Islam ada di mana? Duduk dalam kitab, duduk dalam Al-Quran, duduk dalam hadis, duduk dalam ceramah, duduk dalam percakapan, duduk dalam tali kaset, duduk dalam memori. Hei, memori. Boleh buka internet, boleh baca hak Islam. Tapi dalam kehidupan, illa man rahim Allah. Kita boleh royak menengok cara Islam guya, ekonomi Islam guya, akhlak Islam guya, masyarakat Islam guya. Tapi bila lagi tengok kehidupan, kampung mana ratik, negeri mana ratik, daerah mana ratik, cawak mana ratik, rumah mana ratik, hak kita royak tu jumpa dak illa marahim Allah. Payah nak temu. Pasal tu orang-orang bukan Islam, mereka tak sah masuk Islam. Satu kali orang pergi tanya Siti Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka Aisyah kata Al-Quran. Jadi semua Al-Quran adalah kehidupan Nabi. Jadi amale. Faham? Jadi amale. Dan Nabi telah usah di atas umat, di atas manusia. Hingga kata ulama 70% orang masuk Islam dengan sebab tengok akhlak Nabi, amalan Nabi. 30% ya. Kalau 100 orang, 30 orang ya dengar percakapan. Tapi 70 orang tengok akhlak Nabi. Baiklah.
tengok perangai Nabi, tengok akhlak Nabi, tengok kehidupan Nabi. Satu kali sahabat boleh igat satu orang bukan Islam ataupun orang kafir, maka wak klik Madinah. Dan bila Nabi tengok, Nabi tanya, mau kenal ke tak siapa orang kamu igat? Kata sahabat, kami tak kenal. Maka Nabi kata, ini dia Thumamah, raja, satu raja di Yaman. Dan orang ni, raja ni zalim, banyak dia bunuh orang-orang Islam. Tapi Nabi pesan kepada sahabat, kamu kena jaga dia. Dia duduk dengan baik, dia minum, bagi minumnya dengan baik, bagi tempat duduk dengan baik, bagi makannya dengan baik. Siapa pesan? Nabi pesan kepada sahabat. Walaupun raja ni musuh Islam, apa tak? Musuh, seteru. Maka sahabat taat. Wui tempat duduk dengan sempurna, wui makan dengan sempurna, wui minum dengan sempurna. Berlalu beberapa hari, Nabi mari jumpa dengan Thumamah tadi dan dakwah suruh masuk Islam. Dia tak sih. Tapi Nabi pesan lagi, sewak baik. Wui makan, wui minum, wui tempat duduk. Lepas tu Nabi mari dakwah pula. Ya tak sih. Lepas tu Nabi suruh bebas, suruh lepas. Kerana raja ni nagi di Mekah, nagi tawah di Mekah. Kerana amalan haji ni belum Islam pada dah, tapi cara mereka buat haji dengan cara jahiliah. Jadi Thumamah pun tubik daripada Madinah ngadak pergi ke Mekah. Pergi tak jauh, paling kelik mari, paling kelik mari, mari cari Nabi. Nabi tanya, mau nak apa? Kata dia, wahai Rasulullah, hajar kepada saya Islam, saya nak masuk Islam. Maka Nabi pun hajar mengucap, asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Nabi hajar mengucap, dia pun mengucap. Lepas tu Nabi suruh sahabat mengajar kepada raja ni cara nak buat umrah. So haja hasmaye, so haja ha Islam. Maka sahabat apa haja? Lepas tu dia pergi mengandak ke Mekah. Bawa masuk dekat Kaabah, maka dia telah baca talbiyah dengan suara yang kuat. Orang yang pertama baca talbiyah dengan suara kuat, raja ni baru masuk Islam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulk la syarika lak. Bawa dengar dia baca dengan suara kuat, semua orang musyrikin mari enggan nak bunuh. Mereka pun tak kenal kata dia ni raja Yaman.
Ada bantu orang-orang Mekah, ada bagi makanan kepada orang Mekah setiap tahun. Karena di Mekah tak ada makanan. Ada batu, ada pasir. Nak tanam apa pun tak hidup. Jadi apabila orang tua tengok, orang muda agak pegang raja ni nak bunuh, maka orang tua lari, jangan bunuh dia. Kena ke tak? Orang ni adalah raja Yaman dan dia setiap tahun telah hantar makanan untuk puak kita. Maka dia mutlah telah tawah. Dia raja. Walaupun dia pergi tak ramah, tapi kerana dia dah bantu orang-orang muka, dah bagi makanan, dah bagi pakaian, dah bagi minuman. Lepas sudah pada tawah, dia elan. Hei orang Mekah, kalau kamu beriman kepada Muhammad, beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad, aku akan hantar makanan untuk kamu. Tapi kalau kamu tak beriman, maka tak depan aku tak sihat. Dia balik. Maka tahun berikut, tahun lepas pada tu dia tak hantar makanan. Maka orang Mekah ni mengadu kepada Nabi. Suruh nak Rasulullah tulis surat hatagi kepada raja dan minta hantar makanan macam biasa. Maka Nabi pun tulis surat hatagi kepada raja Yaman, sebui makanan kepada orang Mekah. Ini akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Pada tu Allah bagi tahu, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang azim. Akhlak besar. Akhlak mulia. Akhlak yang agung mana? Ini akhlak Nabi. Jadi orang-orang bukan Islam akan terpengaruh dengan kita, dengan Islam, bila tengok akhlak kita, tengok amalan kita, tengok muamalah kita, tengok muasyarah kita. Pasal tu ulama sebut Islamul musyahadah. Kita kena bawa amalan Islam wujud dalam kehidupan kita. Faham tak? Pakaian kita, cara kita berniaga, cara nikah kahwin kita, cara kita bergaul. Apa tak? Tapi dakwatul iman, dakwah kepada iman untuk orang beriman. Kena banyak kacak kebesaran Allah. Dan di zaman Nabi ni, sahabat yang besar-besar. Sahabat yang besar-besar. Bawa jumpa tengah jalan, pergi tangan, ta'al, ijlis nu'min bi Rabbina sa'ah. Abdullah ibn Mubarak, Abu Darda, Abdullah ibn Rawaha. Pergi tangan, mari kita duduk supaya kita beriman kepada Allah seketika. Di tengah jalan, bukan dalam masjid. Di tengah jalan, kecik akhirat. Dalam nak kecik akhirat, tempat menega kecik akhirat, dalam kebun tamah kecik akhirat. Ini di zaman sahabat. Hari ini zaman kita sekarang dalam masjid kecik dunia. Kena istighfar kepada Allah. Astaghfirullah al-azim. Kena minta ampun dengan Allah. Dalam masjid kecik dunia. Sedangkan sahabat di pasar kecik akhirat. Di tengah jalan kecik iman. Dalam kebun tamah kecik iman. Jadi apabila dipegang tangan Abu Darda, maka sahabat kata, mari kita duduk supaya kita beriman kepada Allah seketika. Maka kata Abu Darda, dia orang alim. Awalasna mu'minin, tidakkah kita sudah beriman? Kita beriman dah, nak beriman kok mana lagi? Supaya hari ini, saya sangat tak faham.
bila jumpa gigah mau kita, gizerah kita, gikecek kita, kita tak suka. Kena tak pergi cari orang. Orang bukan Islam, kena tak pergi dakwah. Amor dak semaya dah, amor dak puasa dah. Ya tak faham. Kata orang beriman ni kena dakwah kepada iman. Kena dengar kebesaran Allah. Allah Khalik, Allah Malik, Allah Razik. Hera, kecek. Jadi kata Abu Darda, awalasna mukminin, sedangkan kita sudah beriman. Maka kata sahabat, memang benar kita sudah beriman. Tetapi dengan kecek iman, iman kita akan bertambah. Hera. Kita jangan tidur, usaha insyaAllah. Dah. Walaupun mengatuk pun usaha. Tuan-tuan tengok orang jenera tolong gosok-gosok. Eh, gosok agak cuek-cuek berjaga. Jadi dengan kita muzakarah iman, iman kita akan bertambah. Karena agama masuk dalam kehidupan kita dengan jalan yakin. Jalan dia masuk dalam kehidupan ni dengan jalan iman sahih, yakin sahih, iman kuat, yakin kuat, amal agama masuk. Betul tak? Lepas tu agama tu dengan jalan lemah iman, lemah iman, lemah yakin. Walaupun kita tahu, cuma kita pergi tanya orang tino hendak buka orak, hendak jual kat kedai tu. Tanya. Buka orak boleh kedai? Tak boleh. Haram. Bahkan tak tutup orak, lemah. Apa? Lemah himi ya kata. Jadi agama masuk dalam kehidupan kita dengan jalan yakin. Yakin kuat, iman kuat. Dan agama akan tubik daripada kehidupan kita dengan jalan lemah iman, lemah yakin. Sebab itu maksud kerja dakwah ni nak usah atas iman, tahrikul iman. Faham tak? Tahrikul iman. Iman rendah tapi nak iman tu jadi kuat. Nak gerak iman kita, tahrik. Kalau bahasa kita kucar-kucar. Nak kucar ini. Bukan kacar dah, nak kucar. Supaya kita ambil saka pun boleh gelah. Nah, kita ambil saka boleh gelah, lepas tu ambil air panah ke, ambil air teh, teh obuh. Kalau kita tak kucar, tak harut, manis dah. Kita tak manis. Walaupun saka ada dah. Minum tawar. Noh, dekat air nak habis ni baru rasa manis, patak. Jadi setiap orang beriman ada iman. Tapi oleh kerana kita tak usah tak iman, iman lemah. Jadi maksud kerja dakwah ni tahrikul iman, nak kuat iman, itu maksud. Keluar 3 hari, keluar 40 hari, keluar 4 bulan. Duduk dalam suasana iman. Apa dah? Pukul 3 bangun dah. Oleh puasa memang kita bangun. Anak orang bangun. Nak makan sahur pula tak puasa. Pukul 3 bangun. Amir sak gerak dah. Sejak sebelum subuh. Sejak setengah sebelum subuh. Ha, bangun. Semaya tahajud. Ha. Pasal Nabi tak tinggal semaya malam. Kemuliaan orang beriman dalam semaya tahajud. Dalam semaya malam. Dalam amalan malam. Dan sahabat-sahabat Nabi kanu qalila minal laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Sikit daripada malam mereka tidur. Sikit. Dan waktu sahur mereka minta ampun kepada Allah. Istighfar. Haji Sab kita, Haji Abdul Wahab, selalu dia dalam bayar dia, dia suruh kita
kena banyak baca tasbih Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, baca banyak istighfar Nabi Yunus ataupun tasbih Nabi Yunus dalam perut ikan. Kita lemah, kekurangan dalam ibadah, kurang, tak sungguh dalam kerja agama. Tuhan nak wajahidu fillah haqqa jihadi, kamu kena jihad di jalan Allah, kamu kena buat kerja agama. Kerana lafaz jihad lafaz umum, bukan lafaz khusus. Kalau kita tu lafaz khusus, kalau jihad ni lafaz umum. Setiap usaha untuk bangun agama Allah dipanggil jihad. Li'ala kalimatillah yal ulia. Tuhasuah kita usaha agama ni kena sungguh-sungguh. Wajahidu fillah haqqa jihadi. Macam sahabat-sahabat, mereka sungguh dari kerja agama. Masa duk gali kali apa? Pergi kondok duk gali parik. Nabi pun gali, sahabat pun gali. Gali dengan tangi, bukan gali dengan meko. Kerana musuh ramai, azab. Orang Islam sikit, gali, parik, uluah. Nah, orang lopak pun tak lepas. Kalau kuda lopak pun tak lepas. Lepas tu gali siang mana? Keliling. Keliling Madinah. Maka makanan tak ada. Makanan tak ada. Sahabat-sahabat kata batu di perut. Kita biasa kata. Nah, tak biasa kata batu. Stokor-stokor batu di perut sahabat. Bila sahabat mengadu kepada Nabi, di perut Nabi yang mulia ada dua tokor batu. Di situ Nabi doa, Allahumma la aisha illa aishul akhirah faghfiril ansari wal muhajirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan yang sebenar melainkan kehidupan akhirat. Ya Allah, berilah keampunan kepada orang-orang ansar juga orang-orang muhajirin. Maka semua sahabat jawab sekali, jawab serentak, nahnu allazi nabaya'u muhammadan alal jihad ma baqaina abada. Kami telah berjanji, telah mewaiat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk buat kerja jihad, untuk buat kerja agama sampai habis umur. Perak. Sampai mati. Bukan 3 hari, bukan 40 hari, bukan 40. Kita ni tamrin latihan. Supaya kita ni faham maksud hidup kita, kena buat kerja agama. Dakwah kerja maksud hidup kita. Kerja agama, kerja asasi, kerja utama, kerja nombor satu. Ini tamrin latihan. Lepas tu masa keluar, belum subuh baca Al-Quran atau doa, belum subuh menangis. Lepas subuh kecek kebesaran Allah, kecek nasibah. Lepas pada tu mesyuarat, apa tak? Ini amalah harian. Lepas tu ta'lim pula, lepas tu kena pergi kursi, kena pergi ziarah. Lepas tu lepas pada ta'lim isma'i, infradi, baca Quran, jaga semai-semai sunnah. Waktu lepas semai zuhur, semai jum'ah, dia tak kebayang yang pertama. Lepas zuhur kecek iman pula. Lepas asar pun kecek iman, buat jauh. Lepas murid pun kecek iman. Lepas isya dengar kehidupan sahabat. Ni 24 je. Supaya nak mahu kuat iman kita. Faham tak? We yakin kita jadi kuat, we iman kita jadi kuat. Kalau orang keluar 40 hari, widya tak boleh yang pertama, 200 waktu semaya. Kalau keluar 4 bulan, usah semaya jumlah, dia tak boleh yang pertama, 200 waktu semaya. Pasal tu di Mekah pula letak, jumlah saf.
jemaah sah, jemaah untuk jaga kita duduk dalam sah. Pasal kebanyakannya kita ni suka tunggu baik, betul tak? Suka tunggu baik, buka tengok, kata tak ada apa sekarang, kata baik ada baju wala tinggallah tu, tapi saya nak tinggal baik. Rumah boleh tinggal dah, rumah boleh tinggal, kebun boleh tinggal, isteri boleh tinggal, anak boleh tinggal, tapi bawa keluar dakwah, saya nak tinggal baik. Jadi orang yang komak sini komak, kita baru mari tak ada takbir yang pertama, terlucu. Terlucu sahabat-sahabat Nabi, kalau tak ada takbir yang pertama, mereka duka cita sampai 3 hari. Kalau tak ada semaya jemuh, mereka duka cita sampai seminggu. Sa'id Ibn al-Musayyib rahmatullah alaih, dia satu muhaddis mengajar anak murid beratus-ratus. Dan dia ni jaga semaya jemuh, dia sapa di masjid belum pada rabat selama 20 tahun. Sapa masjid belum pada rabat. 20 tahun. Padahal dia bukan mengajar saja. Tuan-tuan kata, tak apa yang mengajar. Dia ni bukan mengajar saja. Bahkan dia ada kedai jual minyak zaitun. Ini ulama-ulama dulu, mereka mengajar kerana Allah. Untuk keperluan mereka buat perniagaan sikit-sikit. Ini orang-orang dulu, Imam Ghazali, Imam Nawawi, Imam Syafi'i, Imam Bukhari. Ini ulama-ulama kita. Mereka mengajar kerana Allah. Keperluan mereka usah sendiri, hidup sederhana. Allah Akbar. Walaupun sibuk dengan mengajar, dan dia juga ada kedai jual minyak zaitun, tapi selama 20 tahun dia boleh jaga semaya dia takbir pertama sampai di masjid belum pada rebel lagi. Waktu itu kita kena sedih, kita di jalan Allah, betul tak? Dalam masjid dah, masuk Mekah dah, patut lucu. Pas satu lah ni ada jemaah saf 10 minit kalau semaya zuhur, kalau asar, kalau subuh 10 minit selepas pada koma, dia akan jalan tua-tua minta masuk, minta mari duduk terasah, mari duduk depan. Pas kita pun kena suka hati, senih hati. Fastabiqul khairat wasabiqu ila maghfiratin mir rabbikum. Ini saya perintah, so segera. Segera kepada kebaikan. Sabiku, kena dulu. Nampak tak? Jadi 10 minit, kita kena mari. Pasal tu amir-amir kena kerja sama, amir jumlah tu. Apabila nampak jumlah sama hari, amir pun selalu. Goyak, mari kita pakai mari. Pasal amir ni jumlah mudah ta'ah. Jangan kita rasa payah. Kata saya what down. Jadi kita rugi. Padahal maksud kita keluar nak tagyirul hayat, nak ubah kehidupan kita, nak bekerja yakin kita, nak islah iman kita, nak islah amalan kita, nak islah fikir kita, betul tak? Nak islah. Islah fikir daripada fikir dunia kepada fikir Nabi, fikir akhirat. Nak islah, nak baiki. Faman amana wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Faman amana wa aslaha, berimi patu kena mulai imi, kena islah. Kita sebut islah tu. Lalu apa sebut faman amana wa aslaha fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, tidak ada ketakutan di atas mereka dan tak ada duka cita. Masa nak mati pun tak ada duka cita. Tak dunia pun tak takut, tak serabut. Sekarang manusia takut ke apa? Takut miskin, takut sesak. Setel dia tipu. Takut sesak, takut miskin.
Tapi Allah Ta'ala terbiah Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Siti Hajar. Apalah perintah. So Nabi Ibrahim ambil anak bini tak di di Kaabah. Masa tu Kaabah tak ada lagi. Tak ada apa sekarang. Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Letak keluarga di satu lembah, tidak ada sesuatu. Tanaman tak ada, tumbuhan tak ada, makanan tak ada, air tak ada. Tak ada apa sekarang. Tak ada asbabul hayah, tak ada. Asbabul hidup tak ada. Tapi Allah Ta'ala dengan kudrat dia, dengan ihsan dia, boleh hidup. 4,000 tahun dulu, tak ada siapa pun di Mekah. Zaman Nabi Ibrahim. Tak ada. Tapi hasil daripada kerbaik kerana Allah, mujahadah kerana Allah, Siti Hajar pun mujahadah, Nabi Ismail pun mujahadah, Nabi Ibrahim pun mujahadah. Atalah apa panggil berkat. Baladan aminah. Ha, negeri yang amin, negeri yang berkat. Cuba kita pergi hari ini, Masya Allah, di Mekah. Berkat. Dulu binatang seekor pun tak ada. Tak ada. Binatang tak ada untuk kerana air tak ada. Air zam-zam tu ya. Jibril mari pukul dengan sayap. Di bawah. Tapak kaki Nabi Ismail tu ber air. Air zam-zam tu. Dan tak biasa kering. Kering. Tak biasa kering. Orang ke haji 2-3 juta. Air pergi ke Madinah. Orang Mekah makan air zam-zam. Orang Madinah makan air zam-zam. Orang pergi haji pun minum. Buat kelip kenari. Tak biasa kering. Daripada khazanah Allah. Air yang berkat. Kita kena yakin. Allah bagi berkat. Dari harta kita. Dengan sebab kerja agama. Kena yakin tu. Ni di Mekah kita. 30 tahun dulu tak ada. Tak ada rumah juga. Belum pada jadi Mekah. Tak ada. Adik-adik yang muda-muda ni, baru ni, dah mari tengok penuh dah. Tapi ayah-ayah kita ataupun cik kita orang tua-tua ni, mula-mula dakwah, tak ada. Jalan nak masuk pun tak ada. Tak ada, tak ada orang. Ada lemu. Pasal kawasannya ada padai, ada bekas pondok. Ada lemu. Tapi Masya Allah, bila kita beli buat mereka, mula-mula buat dengan hatak. Mula-mula tu buat dengan hatak. Nak wayak usul asal mereka kita, buat dengan hatak. Lapan mik. Beli dah lah. Masa nak buat, nak menebah. Ada hotel-hotel kot ni. Satu hari angin, hujan, pupuk cabut habis, hatak-hatak semayalah hujan. Panas semayal tak boleh nyamuk. Masya Allah, nyamuk. Banyak nyamuk. Zalim berkat dah nyamuk pun lari. Ada tak banyak. Dulu semayal tak boleh. Dia ketik bekok ke atau wak musalla. Tepi sungai apa tu dulu renoh. Wak ngabate nebong. Pakak kerbas hari bate nebong, pakak mari buat kaji patenyo. Kan asah mereka kita. Bukan duit. Nak beli tanah ni pun. Tanah masa tu 174,000 ya. Itu pun tak ada orang beli. Bila kita beli, tuan yang makan kami muju. Lalu ni tuan kita tanya, tengok keliling masjid ni berapa sepitu. 5 mik, 20 mik. Tak ada. Masa tu Abdul Rahman ataupun tuan panggil memek, dia buta duit satu kartun 1,000. Nak beli tanah 3 juta, tak ada duit, kena buta.
Satu. Panjangnya nak bayang tua dia. Tiga bulan lepas pada tu. Nak bayar sikit ya, tapi tahu banyak. Agak panggil boleh bayar belum sampai masa. Jadi asah kita dengan imej, dengan amal, dengan korban. Asah. Dengan semaya, pakak doa, pakak keluar, pakak korban, ataklah bagi tempat ni. Waktu sallallahu alaihi wasallam. Tengok boh satu tahun boh. Tegelah, tinggal perabung ya. Pasal dulu tu mereka luar masjid besar. Pagi kita pun kena tinggal tu baik lah. Jadi masa nak tinggal tu baik tu Al-Quran, pasal masa tu budak tu mengaji dah, budak hafiz. Adalah 2-3 orang. Kadang-kadang pihak ujian tu, air masuk dalam. Dah nak tidur pun tak kena berdiri. Jadi masa nak tinggal tu baik tu, kita tak kuasa. Perahu-perahu pun tak ada. Pakai leger gitu ya. Masa 30 tahun dulu ambil Al-Quran Al-Karim tak tahlil tak kan, ambil tak tahlil. Di masa nak tinggal kita kata ya Allah serah pada engkau lah, kami tak kuasa dah. Nak naik tinggi pun tak, tempat nak tak ada dah Al-Quran Al-Karim tu. Tak Al-Quran tinggal tu baik duduk masjid besar. Jadi kita duduk sana nampak sepulau air. Lah ni pun kalau buah besar masalah ni tinggal-tinggal sini ya, ni. Tinggal kawasan Merkah keliling tegelah habis. Jadi masa kita duduk luar kita tengok dah, tengok perabung, kata habis dah Al-Quran, habis dah. Masa dulu Quran nak beli sebuah-sebuah pun payah. Masa dulu lah. Lepas pada air suruh kita mari tengok, lebih kurang dalam ada seci dengan Al-Quran. Buat seci lagi tergelar, tapi masa tu saya berik air dia sekat. Mungkin masa saya timur kita kata ya Allah kami tak kuasa dah, Quran ni serah pada engkau lah, minta jangan tergelar ya. Lepas tu baru mula buat masjid. Dulu bilik luar negeri tepi ni hatak juga. Lain tak ada bangunan hatak, tak ada, habis lah. Kita pun tak nak tulis, tak nak tulis wak sejarah, tak nak buku gambar, tak ada. Jadi nak bagi tahu kata, nah, jadi rumah-rumah pun tak ada. Tapi masya Allah, bila di sini jadi Merkah. Jumaah masuk tu baik, jumaah 3 hari, jumaah 40 hari, jumaah 40, jumaah luar hari. Mari semata-mata kerana hidup amalan, hidup dakwah, hidup taklim, hidup ibadah, hidup khidmat. Apa? Allah Ta'ala bagi berkat. Tak bagi berkat. Masya Allah orang Merkah ni kerja semula boleh puasa, boleh makan setahun. Dah, boleh buat dakwah setahun maknanya. Cuba kita tanya tengok. Pas satu kita kena yakin berkat adalah harta. Bila kita buat kerja agama, tak bagi berkat adalah harta. Karena berkat harta adalah kerja dakwah. Kita kena yakin kita buat semata-mata kerana Allah, tapi ini janji Allah. Hera inna wa'dallah haq. Hei manusia, ya ayuhan nas, inna wa'dallahi haq. Hei manusia, sungguh janji Allah ini benar. Apa hari ini kita saya kadang-kadang sepatut harta yang kita bagi tak kena korban. Sekarang masya Allah jumpa hama, jumpa banyak jumpa luar negeri. Kadang-kadang malam Merkah ni sampai kakak dengan 200 orang, 15 jumpa, 10 jumpa, 20 jumpa. Kalau hari tu kadang-kadang tak ada ni pun Cina tak bangun lagi. Kalau Cina bangun tu, pernah masjid ni pernah orang Cina. Indonesia 200 juta orang Indonesia. Dan ini pun masalah ramah dah. Orang-orang sahabat-sahabat kita Indonesia keluar mari di tempat kita. Bah, kalau Cina mari Indonesia lagi. Jadi sepi.
jadi sepi. Pasal tu bila jemaah masuk di depan kita, tentulah kita kena layak, kita kena ikram. Kena bagi masa duduk dengan jemaah walaupun tak kerti bahasa. Kena bagi masa, kita kena mesyuarat. Bawa jemaah pergi kudusi, bawa jemaah pergi zara. Lepas tu kita kena kerbai harta kita. Kena kerbai. Masjid kita pun kita kena buat masjid. Buat persiapan, bukan hati molek, tapi kita buat persiapan boleh terima semua jemaah seluruh dunia ni. Semua ni belakang, insyaAllah tu eh. Dan rumah kita pun kita kena buat persiapan boleh terima jemaah masyarakat setiap masa. Bukan kata nanti batu, nanti bersada. Masjid kita jamek, jadi sempurna. Kadang-kadang dalam jamek tu kalau harap sapu ke punya kalau air. Jadi cara jenian ni dah, kita kena tahu bagaimana taharah dalam Islam. Kalau kena cukup dua kalau ataupun pakai peli kan. Kadang-kadang jamel atas timur dari bawah peli ada juga. Ini cara demo ni taharah dengan ibadah ni ya kena berhubung. Kalau taharah tak sempurna, ibadah tak sempurna, semaya tak sempurna. Biasa tempat kita ni masjid mulai tapi jamai tak cara ya hubungi tu. Kalau la jamai tak sempurna taharah istinja qada hajat, semaya putus. Awal lah. Dan sengah-sengah negeri dia tak ambil asmaya lah Allah. Pasal kalau anak ni dia tak boleh. Dia kena pokok Allah tu kena besar mah. Sebab guai air pala sana tak guai. Ya ada. Mak kita kena buat peli bagi dia, ada peli, perak. Peli kita kena peli. Pak peli pun kita kena buat juga, kena fikir juga. Jangan mengecik sampai habis mengecik kan. Benda-benda macam ni kita kena belajar wisah ibadat kita, bukan nak comel wisah ya air titik turun tu jangan mengecik naik tidak tiap air ada selipar, tiap lemur ada selipar kan? Tak ada apa mengecik cuma habis kita kena buat persiap kalau rumah kita masuk patuh juga wak ujian bayar duduk dalai, wak ujian di suku, wak ujian di apa, enggak boleh terima jemaah. Orang Cina mari, orang Malaysia mari, orang Arab mari, orang Indonesia, orang India, orang Pakistan. Kalau kita mampu kata, bubuh air tak apa. Satu kali jemaah, mana mari? Natu, Raja Emirat, Natu. Cucu raja mari. Cucu raja. Pasal ayah dia ni keluar sama 40 hari. Syekh Hamdan, Natu Raja. Kalau kita panggil Emirat itu, Al-Imarat. Dia mari. Pak anak dia ni sejak kecil. Sampai besar tu dalam air. Mana kalau tak ada air, tidak tak jenis tu. Pada dia mari kita susah nawi kita. Ada di luar tak ada air, so siap tempat dia tidur situ. Pada dia tu kirma air, nak buat air bilik atas, mula nak buat air kanan tu. Buat kita duduk bawah ya, air tak ada pula. Tapi mana kita kena terima. Anzilun nasi manazilahum, Nabi kata. Kamu kena terima kan, mengikut kedudukan dia. Bila jemaah masuk tempat kita, arak masuk. Pak kita jamu apa? Kensum. Dia tak boleh makan arak. We kensum. We arak makan kensum. Pak, dia tak boleh makan arak. Buat kita yang makan belacek kensum tu. Orang arak mari, kita mulai ke ayah yang makan. Dia tak boleh makan. Dia tak makan. Ya bukan nak makan sedap, tapi kita pisah. Widya selera.
Supaya kita pergi India, orang ke kacadah, kita makan tak boleh kacadah. Nah, maksudnya saya tak berhenti, pakai bubuk yang saya, cerah perut. Dia cerah perut, bukan kata kita nak makan sedap, tak. Tapi pasang perut-perut kita ni, kacadah ni tak boleh makan, cerah perut. Supaya bila dia main, kita kena belajar. Ini kalau orang Arab, ini kalau orang Melayu kita tak apa. Malaysia, Indonesia ni tak apa. Itu pun tetamu tu kita kena lebih. Nabi kata, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah." Kalau mereka mari jauh kata. Kalau mari di Emirat berapa ribu kilo, 9000 kilo. Kalau mari di South Africa berapa ribu kilo? 12000 kilo. Kalau mari di Amerika berapa jauh? Mereka mari semata-mata kerana Allah dan orang keluar dari jalan Allah sebagai duyufur rahman, tetamu Allah Ta'ala. Sebagai tetamu Allah. Bagaimana tuan-tuan kalau tetamu raja nak mari di kampung kita? Kita kena buat persiapan dah. Kena persiapan. Makanan dia pun kita kena cari hak sedap. Kalau ayam, cari ayam betul tu. Kalau daging pun daging molek. Kula pun molek. Kalau udah pun udah besar. Tak ada dah makanan biasa. Pasal dia tetamu raja. Ataupun orang besar nak mari. Raja negeri kau nak mari. Tetamu menteri kau nak mari. Kita kena istimewa. Betul tak? Sedangkan orang keluar tu, mereka sebagai tetamu-tetamu Allah. Jangan pilih jemaah tu. Oh, ini kita kena temti kita ikram. Semula kami. Pasal Amesak. Amesak Markah. Usak Mugi bisa kata. Temti. Bahawa jemaah tak kena. Tak padu. Tak. Kita khidmat semata-mata kerana Allah. Kena ke tak kena ke. Mereka sebagai tetamu Allah. Duyufur Rahman. Orang yang buat haji sebagai wafudur rahman, utusan Allah. Tuan-tuan kalau buat haji, tuan-tuan boleh perhati. Di Mina baik, di Arafah baik, di Muzdalifah baik. Kadang-kadang yang kita kereta tepi batas ni kereta truk. Bukan kereta lega sepuluh, kereta truk, kereta panjang. Ada dengan roti, ada dengan susu, ada. Buat berjabir siap-siap, sabi. Modal sebuah kereta tu bukan 1,000 makan ni dia sekali. Bukan suti. Pasal dia peher tu. Dan kadang-kadang tokek bagi tu. Dia tak bisa keluar 3 hari. Tapi dia peher. Lepas tu dia yakin. Nabi kata tak akan kurang dengan sebab. Tak akan kurang harta dengan sebab sedekah. Tak kurang tu. Tak kurang harta dengan sebab sedekah. Ada satu maulana, dia bagi tahu, dia kata ada satu hadis Nabi, maksudnya Nabi kata, siapa dia sangat berhutang untuk jamu orang keluar dari jalan Allah, Allah Ta'ala jamin rezeki untuk dia satu tahun. Dia berhutang, tak ada berhutang. Apakah itu kita kena berhubung? Minta cuma dalam negeri ke, cuma luar negeri ke, minta masuk di masjid kita, di mahallah kita. Lepas tu kita kena duduk sekali dengan jemaah. Dan kalau boleh kita jemaah taruh puyuk, katuk puyuk. Dia fikir dak waso. Makannya pun kita cara. Jadi tuan-tuan yang mulia, cuba tengok orang-orang Ansar. Bila orang Muhajirin pergi ke Madinah, orang Ansar macam mana dia buat? Dia kata, orang Muhajirin, kamu buat dakwah. Kami, kerja kami, jadi penani. Tanai tamar, tanai pau tamar, tanai gandum, tanai padi. Bila hasil, kami akan bagi dua. Setengah untuk kami, setengah untuk kamu. Ini boleh baca dalam ayat sahabat, boleh tengok. Pak kita boleh buat tak? Boleh buat tak tu? Illa marahim Allah. Kita ni dua berantik semua sepok lagi.
balah bertakir dengan sebab harta. Bubuk tara sikit ya seto ya tara. Sedepo ya tara, tara bubuk tara bertakir. Dua beradik. Orang asar boleh bagi dua harta, bagi. Patut hak ada bini dua tiga orang tu, dia suruh orang macam ni pergi pilih. Kena seorang mana dia nak cerah. Nak wi kepada orang muhajirin. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Apa nak? Tentu yang mulia, jadi nak bagi tahu kepada kita, kita kena yakin berkat harta kita dalam kerja Allah. Berkat harta. Pasal tu kena sambut tak kaza angamun ya untuk ke sutih dunia. Bukan saja keluar di Merkah Jala, bukan saja keluar di Tiga Jawa, bukan saja nak keluar di negeri Sier, tapi kena doa dengan Allah, minta Tuhan pilih kita daripada semua umat dapat keluar di jalan Allah untuk ke seluruh alam. Semua niat belakang, insyaAllah tu tuan. InsyaAllah. Allah kabul kata amin tu tuan. Amin. Amin. Niat untuk pergi suti dunia. Nak pergi suti dunia. Patut asah dia, iman yakin amalan. Mujahadah tadahiyah. Ini asah dari kerja agama. Iman yakin amalan, mujahadah tadahiyah. Usaha tak iman kita, usaha tak amalan kita, semaya kita, doa dengan Allah, wasta'inu billah, wasbiru, kena minta dengan Allah. Bila kuat Bani Israel kena seksa, diseksa oleh Fir'aun, anak-anak mereka dibunuh, orang tina mereka dipermalu, mereka pergi mengadu kepada Nabi Musa, hei Musa, kami diseksa belum pada memari, lepas memari pun kami beriman, kena seksa juga. Tapi Musa katakan, no, tersebutlah Quran, wasta'inu billah wasbiru innal arda lillah yurisuha man yasha'u min ibadih wal aqibatu lil muttaqin. Kena minta dengan Allah, wasta'inu billah, kena minta dengan Allah. Aku tak ada kuasa, Nabi Musa kata, minta dengan Allah. Idza sa'alta fas'alillah, bila minta dengan Allah, apalagi dalam bulan Ramadan. Kalau bulan-bulan lain ni ada masa yang tertentu doa mustajab. Tak lama. Bulan-bulan lain kan? Dekat nak tergelam matahari, masa tu doa mustajab. Antara bayi dengan kaumat, masa tu doa mustajab. Waktu sahur, masa tu doa mustajab. Tapi dalam bulan puasa ni, doa orang yang berpuasa mustajab siapa kepada berbuka puasa. Daripada naik pajak sabdi tadi, masuk subuh tadi, siapa tu? Tenggelam matahari ni. Doa mustajab. Kita minta dengan Allah. Apa yang kita kena minta? Minta maghfirah. Minta hidayah. Minta maghfirah. Minta hidayah. Minta rahmat. Doa banyak. Manusia atas dunia sekarang, lebih kurang, hak Islam baru 1,000 juta lebih ya. Patut kata ada Islam ni 3,000 juta lebih, 4,000 juta. Hello, 4,000 juta si panlan tak ada kelima. Patut orang Islam hak 1,000 juta lebih pun, hak dapat jaga amalan pun sikit, tak sampai 10%. Pajalan untuk bagi kita umat dengan kerja Nabi, kerja dakwah. Kena yakin tu. Kerja dakwah, kerja Nabi melebihi umat. Wujudud dakwah, wujudud din. Wujudud dakwah, wujudul hidayah, wujudul iman. Apa? Ini 4,000 juta. 4,000 juta kata kelima. Ini kewajipan kita, ini tugas kita. Kita kena fikir, kita kena risau, kita kena doa, kita kena sedih. Tak? Pada tu Haji Sa' sebut, dia sebut kata kita sebagai umat, kita kena fikir seluruh dunia.
Jangan fikir untuk negeri kita saja, untuk halkah kita saja, untuk mahallah kita saja, untuk Mekah kita saja, untuk keluarga kita saja, tapi kena fikir seluruh dunia ni. Satu-satu kali buat istimak di satu negeri, apa tak cerak sama ada di Bangladesh kan? Katanya Bangladesh. Maka orang pun jepuk satu orang mu'allah, orang putih. Orang putih, Mak Saleh. Dia masuk Islam, pada dia pun keluar 4 bulan. Pada dia ada dalam istimak tu, orang jepuk dia. Kumpul orang luar negeri dengan mufti, dengan maulana, ulama. Kakak dengan 10 ribu. So dia bangun kecek. Bangun masuk Islam tu. Orang putih masuk Islam, keluar 4 bulan tu. Bila dia bangun, dia beri salam. Assalamualaikum ayuhal zalimun. Jadi orang pakat terkejut. Jadi orang yang duduk tu, orang syuruh lagi, maulana lagi, mufti lagi, tok guru lagi, ustaz lagi. Payah kata az-zalimun, buat-buat zalim. Dia mau kata dia ni berhak. Orang panggil beragah-beragah. Baru masuk Islam 4 hari ni kata puak kita ni zalim. Maka dia pun rakyat. Pasal apa dia kata kamu ni zalim? Pasal apa? Maka dia kata kamu Allah Ta'ala bagi. Bagi Al-Quran, bagi Islam, bagi iman. Allah bagi kepada kamu. Dan kami itu dalam gelap. Dalam gelap, dalam kufur. Dalam syirik. Bertahun-tahun mari. Dan ayah saya mati dah, mak saya mati dah, cik saya mati dah. Dan saya dapat Islam dengan sebab kamu. Pasal satu jumaat telah pergi dakwah di sana. Telah dakwah, mari dakwah di negeri saya. Jadi saya boleh jadi Islam. Tapi pak saya mati dah, mak saya mati dah, cik saya mati dah. Kalau daripada Allah kamu ke dakwah, mungkin semua mereka akan beriman kepada Allah. Kalau puak kita, dia beritahu kepada orang duduk, kalau puak kamu ke dakwah dulu lagi. Dan bukan kami seorang, mungkin di negeri kami semua akan jadi Islam. Jadi kamu zalim. Jadi kamu kena Allah, kamu ada Islam, tapi kamu tak sesama, tak seroyak kepada kami, tak seroyak kepada orang lain. Perak dia kata. Hari ini tuan-tuan yang mulia, orang perak tinggal semaya. Orang perak bila tinggal semaya berdosa, tinggal puasa berdosa. Tak keluar zakat berdosa, makan arak berdosa, judi berdosa. Tapi umat tak payah kata tinggal dakwah, itu dosa yang paling besar. Tinggal kerja Nabi, satu dosa besar. Satu masa dulu Spain telah jadi negeri Islam. Spain, Spanyol, Spain. Tariq bin Ziyad bawa jemaah pergi ke Spain. Musa bin Nusair bawa jemaah pergi kepada Afrika, tabi'in. Hingga Spain, sebuah negeri jadi Islam. Dan muak telah bina satu masjid. Amma tak biasa sapa sana, tapi orang-orang sapa bagi tahu, masjid Cordoba ni di Spain ni lebih besar pada mereka adalah 10 kali ganda. Sitang besar pada mereka adalah masjid mereka ni 10 kali ganda. Tapi hari ini nak semai 2 rakaat pun tak boleh jadi masjid. Pasal bila umat tinggal kerja dakwah, satu negeri murtahbih.
Satu ulama kata tinggal kejadian satu dosa besar. Tuan-tuan kena ingat telah berlaku zaman Baghdad dulu. Zaman Baghdad. Bila umat sibuk dengan perniagaan, sibuk dengan dunia, sibuk dengan ilmu, sibuk dengan terjemuh. Dan tinggal kerja Nabi. Ada, tapi sikit-sikit. Karena Allah Ta'ala nak, Nabi nak kerja dakwah, kan jadi kerja isimai, kerja setiap lapisan umat. Orang jatuh, orang tino, orang kaya, orang miskin, orang alim, orang ummi, orang bandar, orang kampung, setiap lapisan. Sebab sahabat. Apa? Sahabat. Setiap lapisan. Lepas pada Nabi kita wafat, dan Abu Bakar atas ke semua keluar dari jalan Allah, dalam kata Mona Yusuf, dari satu kitab dia, 3 hari tak bunyi suara bel di Masjid Nabawi. Tak ada orang bel. Hak tinggal orang tino, tinggal orang uzur. Semua habis dia jalan. Kena lepas pada Nabi kata bapak, timur hura-hara. Sengah golongnya jadi murtad. Sengah golongnya tak saya bayar zakat. Semayan nak tapi zakat tak saya keluar. Sengah golongnya jadi pengikut Musailamatul Kadzab. Mengaku diri jadi Nabi palsu. Darung palsu buat rancangan nak serai Madinah. Mereka pakai kata sekarang, orang Islam lemah dah. Nabi mereka telah mati. Ini masalah yang berlaku lepas pada wafat Nabi SAW. Tapi saya Abu Bakar yakin segala masalah akan selesai bila keluar jalan Allah. Hari ini jadi balik kita, ini kita lemah. Amal tak boleh keluar, amal lekat hotel, amal tak boleh keluar. Tak ada orang nak jaga kedai, amal tak boleh keluar, amal ni susah. Amal tak boleh keluar, amal anak ramah. Amal tak boleh keluar, amal ada masalah banyak. Kita tak yakin nah natayakan bihadzal juhdin nabi yahallu masyakil alalam. Kita kena yakin dengan kerja Nabi boleh selesai segala masalah yang ada di muka bumi. Masalah ekonomi, masalah politik, semua masalah. Natayakan bihadzal juhdin nabi yahallu masyakil alalam. Kita kena yakin dengan kerja dakwah, dengan kerja Nabi boleh selesai segala masalah yang ada di muka bumi. Karena kecil ya masalah. Rezeki ini kecil. Pada tu buat kata sikit keluar. Usamah jadi amir bawa jumlah 3,000. Hak baki lagi taske keluar. Hak tinggal orang tino, tinggal orang uzur di Madinah. Dalam kitab Malaysia kata, 3 hari tak bunyi suara bel di Masjid Nabawi. Bukan Masjid Merkah Jalan, Masjid Nabi. Tak ada orang bel 3 hari. Semua keluar. Jadi segala masalah yang timbul dalam masa sebulan tak sampai, selesai semua masalah. Allah selesai. Orang jadi murtad, kembali kepada Islam. Orang tak saya keluar zakat, sanggup keluar zakat. Musailamatul Kadzab boleh bunuh. Daun persi tak jadi serai. Jadi sekarang pun tuan-tuan yang mulia, untuk selesai masalah umat sekarang, masalah dunia sekarang, yang berlaku atas muka bumi, dia kerja Nabi SAW. Asah dia, iman yakin, bina iman kita, bina amalan kita, bina yakin kita. Wasta'inu billah, kena minta dengan Allah. Wasbiru, kena sabar. Kena sabar. Innal arda lillah. Bumi ini milik Allah. Allah sebagai raja. Allah yang mentadbir, Allah yang mengatur. Allah khalik, Allah malik. Yurisuha man yasha'u min ibadi. Allah Ta'ala bagi. Bagi pesaka. Mempesakai kepada hamba-hamba yang terkenaki. Mewarisi
kepada hamba-hamba yang Allah Ta'ala kandaki. Wal'akibatu lil muttaqin. Ini janji Allah. Kesudahan yang baik bagi orang takwa dengan Allah. Yakin itu. Dan kita takwa dengan Allah, kita beriman dengan Tuhan, tak lock kita. Allah Ta'ala akan bantu kita, akan tolong kita. Dengan Nabi Yusuf, adik-beradik wak nyanyo ke dia, tahu dia telaga nak bunuh. Lepas tu ha, wak kafilah mari, wak turun meledi, dia pun katun di meledi naik atas. Lepas tu orang wak pergi jual di Mesir, jadi hamba. Lepas tu kena fitnah dengan Zalika, kena masuk gok pula. Berapa lama tu? Nah, berapa tahun, sejak kecil. Sejak kecil, umur 8 tahun lebih kurang. Tak apa 10 tahun. Lepas tu boleh jumpa dengan pak dia kat umur 40. Dengan Nabi Yaakob AS. Tapi Allah Ta'ala tahu yang nyanyi. Jadi raja di Mesir. Jadi kita kena yakin. Ya. Wal'akibatul lil muttaqin. Kesudah yang baik bagi orang takwa dengan Allah. Perlu kita kena istiqamah dalam kerja kita. Asal kita iman yakin, amalan, atau kita kena mujahadah, susah payah, kita kena korban. Ini asah dalam kerja agama. Bila kita jaga 4-5 perkara ni, tak akan guna kita, akan pilih kita, boleh usah agama ke seluruh alam. Asah alul batin, al-mulk wal-mal. Ini asah usah batin. Pertama, KJE. Yang kedua, harta. Al-mulk wal-mal. Asah usah-usah yang batin. Usah-usah yang palsu. Al-Yahud wa Nasara. Ini asah mereka. KJE dengan harta. Dan kita tengok dalam sejarah, tak ada satu kaum yang dirakor kepada Allah Ta'ala yang berjaya. Tak ada. Fasiru fil ardh fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Bagi kita berjalan atas muka bumi, tengok bagaimana kesudahan orang diakon kepada Allah. Ada berjaya? Tak ada. Seorang pun tak ada berjaya. Walaupun hebat macam Namrud, macam Firaun, macam Haman, macam Shaddad, macam Qarun, kaum A, kaum Samud, kaum Nabi Nuh, kaum Lut, kaum Shu'aib, tak ada berhimpun. Bagaimana kesudahan mereka? Semua binasa. Tapi orang beriman, inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ini janji Allah. Sesungguhnya kami Allah takkid lanansuru, takkid lagi. Pasti tolong rusulana, rasul-rasul kami, walladzina amanu, juga orang beriman. Bukan saja rasul tak bagi nusrah, juga orang beriman. Katalah jaga Nabi Ibrahim dalam api 40 hari. Sorak belum umur pun api tak makan. Allah Ta'ala telah jaga Nabi Yunus dalam pokok ikan 40 hari. Lepas tu ikan mutah tumbik. Lepas tu pang apa? Daun besar. Labu. Dek wafah labu tu. Pasal lemak tumbuh nak gerak tak boleh. Bila dia boleh berjalan, dia kena dakwah kaum dia 100 ribu beriman kepada Allah. Ta'ala wak jalan untuk Nabi Musa 12 jalan dalam laut. Hadrib bi asakal bahar. Siapa yang boleh buat jalan laut dalam 1 minit? Siapa boleh buat? Tak ada manusia, tak ada kerajaan yang boleh buat. Dua jalan tak darat ni pun satu jalan maka boleh-boleh bertahun. Ni tak tahu ada 1 minit. Allah Ta'ala berkuasa. Nak berjalan tak boleh. Seluk patah laut. Hatta angin mari siuk. Dalam minit tu lah. 12 jalan. 12 kabilah. Patahlah jago. Pada tu Musa kata, kalla, qala kalla, inna ma'aya rabbi, sayahdin, dah. Buat benda saya kata, hai Musa, kita akan ditangkap, kita akan dibunuh. Qala sahabu Musa, inna lamudrakun, qala kalla, inna ma'aya rabbi, sayahdin.
tu yakin tu. Tapi tu ingat Allah Ta'ala tolong kita, hati kita jangan tawajuh kepada asbab, jangan tawajuh kepada Allah. Ini syarat. Kalau hati kita tak kata dengan asbab, tak dapat rasulah khabiyah. Kata dengan duit, kata dengan kebun, kata dengan tu, kata dengan ni, tak dapat rasulah khabiyah. Kapal terbang bila dia boleh pergi laju, bila terucuk dengan tanah. Faham tak kapal terbang? Ya guna juga tanah. Faham tak? Padai kena guna juga, nak lacak dah. Tapi masa duduk tanah tu tak panggil, tak derah. Tapi buat terakit naik itu sejak boleh sampai 1,000 kilo. Kita seperti bila putus dengan makhluk, ikut-ikut akik tangan. Kati mau permintaan dia. Asbab kita ambil juga, tapi tak saya yakin kepada asbab. Apa? Karena satu masa di zaman Nabi Isa, masa tu ambil jiwa makjub, masa tu tak ada asbab, tak ada makan ni. Kenyai dengan tasbah. Ada sebut dalam Riyadhus Shalihin hadis sahih. Kenyai dengan tasbah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Kenyai. Masa makan ni tak ada. Zaman jumajuk, jumajuk dia makan habis. Air buhairah satu puas satu tak sik. Sekali telah habis licin. Buat dia ramai. Ajwa makjuj. Apa? Dia tak tolong ke perime. Eh, tak jaga. Atau jaga Nabi kita dengan Abu Bakar dari sur. Abu Bakar kata, wahai Rasulullah, kalau dia mau tengok ke kaki, nampak kita dari gua. Illa tansuruh wa qad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya asnain iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kadang mau tak saya tolong, kalau kita kuasa tolong agama tak berkuasa, tak berhajat kepada kita. Ini ayat turun di Tabuk. Kalau sahabat saya keluarga ke Tabuk, saya tolong Allah telah tolong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semasa dua orang dalam gua, masa orang kafir telah halau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iz yaqulu li sahibi, masa Nabi kata kepada Abu Bakar. Apa kata ya Rasulullah, kalau mereka tengok kepada kaki mereka, nampak kita dalam gua. La tahzan innallaha ma'ana. Jangan lupa cerita, Allah bersama kita. Masa itu kita buat kerja agama dengan yakin kepada Allah, minta dengan Allah, dan kita niat untuk pergi surah alam. InsyaAllah tuan-tuan. InsyaAllah. Allah kabul, amin insyaAllah. Sekarang boleh pergi rehat. Nak baca Quran, kena rehat. Pukul 9 ada ta'lim. Ada ta'lim. Lepas itu tuan-tuan, kalau boleh amin Jumaat dan Jumaat, kita duduklah semua amat-amat isimai. Kalau tak keluar pun dengar hidayah juga. Kalau keluar hari ni, keluar lagi. Kalau tak keluar pun dengar, esok keluar. Semua sanggup lakukan insyaAllah. Subhanallah, subhanakallah, wa bihamdika, nasyallallahu la ilaha illa anta.